Ada apa? Apa musik? Bukan musik. Apa benda? Alright. Okay, kita pergi ke next dulu eh. Kita nak buka. Bang, lama ni bang dah nak jadi dah. Masya Allah, bang, bang. Sebentar. Subscribe dulu. Udah belum? Subscribe, like and comment. Selamat menonton. Hai, assalamualaikum. Dan hari ini Tia nak bake cookies coklat Cadbury. Jap, apa nama dia? Cadbury coklat cookies. Butter, gula, brown sugar. Then kita mix. Itu channel. So hari ni Tia nak buat cookies raya, kerana dia nak raya. So ni lah cookies. Cookies coklat. So Tia, betul ke ni terasa macam gulanya tak banyak sangat ke ni? Tak apa, tak apa. Tengok je. Jadi nanti. Okay, ni biar cepat sikit. Biar dia tercantum. Bang. Okay, so tadi bahannya adalah butter, gula putih dan gula brown sugar. Yes. Ah. 2 eggs. 1 teaspoon of vanilla. Okay, kita ratakan dia. Kita ambilkan dulu bahan-bahan ni. Kita masukkan tepung. Okey. Kita campurkan dia. Nampak sedap. Senang nak buat ternyata. Rasa sikit boleh. Alright. Okey, kita pergi ke next dulu eh. Dia nak buka. Dia menggunakan Cadbury coklat. Yes, so kita potong kecil-kecil. Alright. Manakalah rasa dia nanti. Ada angin. Okey. Ada angin ni pun dah tuang tu tadi. Abang tahan. Dan dah jadi. This is the last part. Okey, so next adalah kita buat adunan. Dia ada cookies. Kecil sangat ni. Tak apalah. Kita bulatkan. Woohoo! Sabar tu muka abang. Masya Allah. Okay, so kita buat cookies untuk Ramadan. Nampak tu? Yeah. Bang, lama je bang dah nak jadi dah. Oh my God. Betul jadi ni. Bang, betul-betul jadi cookies. Ibu kesat ni. Ini boleh dua. You can put two. One and two. Okay, so kita akan masuk mana, bang? Ambil. Yes. So. Wow. Cookiesnya telah mengembang. Ini sebenarnya dah besar sangat ni. So kita masukkanlah coklat tu. Wow, insyaAllah. Bestnya. Sudah jadi. Mari kita biarkan dia mengering. Okey, tengok ni. Ini dah ada yang dah jadi, ada yang hampir jadi. So kita biarkan dia. Ada apa? Apa musik? Bukan musik. Apa benda?
Timer. Timer? Ha. Yeah, kita pakai HP aja lah. Okay. Okay. Iya, yeah, sayang. Look, I made a cookies for you. Eh, apa? Yes. Ha. For our hotel. Okay, so. You want to play game? Play game. Okay, sudah jadi. So kita serve kan. Cadbury chocolate cookies. It's done. Ha, tengok tu cookies kita dah jadi. Dan tiap first time buat cookies, cuba kita try ya. Crispy. Sedapnya. Resepi di bawah ini. Description. Jangan lupa like, comment, and subscribe dan amalkan mutiara sebelum makan cookies, sebelum masak cookies. Okay?